Bersama saya, Zira Zamri. Bekas pengarah Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri MITI Negeri Kelantan direman 7 hari bermula hari ini bagi membantu siasatan kes tuntutan palsu membabitkan nilai RM190,000. Perintah tahanan reman dikeluarkan pendaftar Mahkamah Session Norida Muhammad Hussein. Siasatan akan dijalankan mengikut Session 18 atas Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM 2009. Menurut pengarah SPRM Datuk Moh Syamsuddin, lelaki berusia 35 tahun itu ditahan di pejabatnya di Jabatan Perkhidmatan Awam Putrajaya tengah hari semalam. Dia kemudian dibawa pulang ke Kelantan dan tiba pada pukul 10.25 malam tadi. Siasatan akan diteruskan termasuk memanggil beberapa saksi untuk membantu siasatan.